có năm chục lên bạn đi ăn này rồi nó kêu rầy giỏi này về. Bà nhà lắm. Cái cá à? Hún cày. Đi đâu? Mà nó đông quá, chưa chưa đó. Mà đang nó đang nhậu chứ. Đó họ có chưa ăn nhậu mà. Satu berapa? Ini bukan satu, dia kira 3-5 ringgit. Semua boleh campur. Ada sayur, ini tomat besar. Ini ada cili. Cabe. Ya. Ini cipir. Ini blendy. Murah rupanya. Oke, kacang panjang. Boleh campur. Bawang merah. Jamur. Selada air. Bayam. Bayam. Semua sama harga. 5 ringgit 3. Kalau di rumah dirupiahkan 15.000. 3 bungkus. Ini tempe. Tempe 1 ringgit, kalau dirupiahkan 3.000. Kira. Kira. Ini yang jual cantik. Yang jual ni semanis. Iya, manis. Banyak cantik si adik ni. 10 kak? Iya. Terima kasih, dek. Jual ya, kak? Iya, terima kasih, dek.